Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah min karim nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Meski yang kemudian Tuan Nazir, Tuan Imam, para asatizah muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Dalam kesempatan pagi ini, terima kasih kepada masjid dan saya izinkan saya untuk bincangkan tajuk kontemporari barangkali dengan tajuk Nium Kajian ke-8 dulu. Kita mulakan dengan surah Al-Hadid. A'udzu minasyaitonir rajim. I'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakkurun bainakum wa takassurun fil amwali wal aulad. Kama tarawatun ajabal kufar wa ba'dahu summa yahitu faqahu sawa. Summa yahitu Allahu sarra summa yakunu qama sarratin. Ketahuilah hanya saja kehidupan dunia ini main-main, permainan, gurau senda, perhiasan, berbangga-bangga di antara kamu dan berbangga dengan banyaknya harta dan anak pinak. Sebagaimana hujan yang turun yang menakjubkan penanam pohon-pohon dan pohon itu kemudiannya kamu lihat subur dan akhirnya menjadi kuning dan hancur, dan itulah dunia. Allah ibaratkan kehidupan dunia sebagai sebagai pohon yang ditanam dengan suburnya kemudian kuning dan mati, itulah dunia. Manusia sejak pada zaman ke zaman ingin membina satu rekod yang terkenal pada masanya, dan kita kenal ketika masa zaman Nabi Hud AS, Allah rakamkan dalam surah Al-Qasas. Mereka adalah kaum yang perkasa membina bangunan yang tinggi-tinggi yang Allah sebut Irama zatil imad allati lam yukhlaqa mithlaha fil bilad. Kaum Ad ini membina kaum tinggal di kota Iram yang mereka membina bangunan menyamputi bangunan tinggi dan tidak pernah dibina orang lain ketika itu. Maksudnya mereka pegang rekod dunia. Berpegang untuk membina rekod dunia ini menjadi tabiat, kesukaan, kebanggaan sepanjang zaman. Dan rekod pertama yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, mereka yang ingin mencipta rekod dunia ialah kaum Ad. Tapi sayang, pembangunan fizikal semata-mata tidak menjamin apa-apa. Apabila Nabi Hud yang menyeru kebenaran ditolak oleh kaumnya, bangunan yang perkasa tidak dapat menghalang mereka daripada kepada Allah, dan mereka dimusnahkan. Kemudian selepas generasi mereka membina bangunan-bangunan yang menjadi ikon dan menjadi rekod dunia di Babylon. Dan inilah peninggalan kaum Hud, kaum Ad, dan kaum Samud yang masih kita dapat saksikan hari ini. Mereka berbangga-bangga untuk membina bangunan yang paling tinggi. Dan kita lihat bagaimana yang mereka tinggal mereka telah dihancurkan, tetapi kesan mereka masih kita dapat saksikan hari ini. Pembangunan tanpa iman tidak kemana-mana, dan harus kita ambil tiba. Sekiranya kita juga melakukan bersama, maka hasil yang sama. Marilah kita ambil tiba. Mesir juga, Fir'aun, mereka berbangga dengan bangunan yang tidak pernah dibina oleh orang lain, piramid yang dikagumi sampai hari ini. Mereka juga berbangga, tetapi sayang, apabila petunjuk wahyu ilahi yang dibawa oleh Nabi Musa AS bersama dengan Nabi Harun AS ditolak, maka nasib mereka tidak berbeza dengan nasib kaum Hud, kaum Ad, dan kaum yang lain. Tuan-tuan, mereka juga membina di China bangunan yang paling tinggi ataupun tembok yang perkasa, merupakan antara keajaiban dunia. Dan sekarang bakal dibina satu lagi keajaiban dunia di bumi Saudi, di bumi semenanjung Arab, di tempat bekas kejatuhan, kemusnahan kaum yang dipimpin oleh Nabi Syuaib AS. Tuan-tuan yang hormati, mereka meninggalkan kesan mereka dan kita boleh kenal sepanjang zaman. Dan tuan-tuan, itulah menjadi sebagai da'i wonders yang dicatatkan dalam sejarah manusia. Sifat manusia sama saja dulu sampai sekarang, dan sekarang mereka ingin mencipta apa yang sebagai tadi lah kota yang perkasa yang tidak pernah dibina oleh orang lain, dan tempatnya lah tempat kaum Nabi Syuaib. A'udzu minasyaitonir rajim.
ويا قوم أوفوا المكيال بالميزان ويا قوم أوفوا المكيال بالميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثروا في الأرض مفسدين. Surah An-Najm, surah Hud. Dan Nabi Syuaib menyeru pada kaumnya, wahai kaumku, sempurnakanlah timbangan sekatan dengan adil. Jangan kamu mengurangkan timbangan sedikit pun terhadap manusia, dan janganlah kamu lakukan kemusnahan di atas muka bumi. Di sini kita lihat di manakah tempat kaum Nabi Syuaib, yaitu di Madian. Madian ialah tempat tinggal kaum Nabi Syuaib. Mereka melakukan segala keburukan, termasuklah menipu perniagaan, mengadakan kemusnahan di atas muka bumi. Akhirnya Allah gambarkan kaum ini dimusnahkan, dan tinggallah kesan peninggalan kaum yang terdahulu. Dan tempat itu sekarang kita panggil Tabuk. Tempat Madian yang pernah didiami oleh kaum Nabi Syuaib. Dan situ jugalah Nabi Musa AS yang dikejar oleh Firaun telah mendarat tempat yang sama. Nama dulu ialah Madian, tetapi sekarang namanya Tabuk. Tabuk ialah tempat peperangan Rasulullah SAW yang terakhir, menentang kaum Rom yang perkasa, dan kemenangan mutlak kepada Rasulullah SAW bersama dengan tenteranya. Dan tempat ini sangat bersejarah. Sekarang di sini bakal dibina sebuah kota yang perkasa yang tidak pernah dibina oleh manusia lain. Tempat ini diisytiharkan dengan nama baru Nium. Tempat lamanya ialah Madian. Termasuk dalam kawasan Tabuk. Tabuk lebih besar, tetapi Nium ini termasuk dalam daerah Tabuk. Nium maksudnya New Mustaqbal, kota futuristik yang tidak pernah dibina manusia. Dan mereka akan isytiharkan bangunan ini bangunan yang ke-8 ajaib dunia, the 8 wonders. Dan manusia ingin mencipta rekod dunia sama seperti kaum yang terlalu. Mari kita lihat tuan-tuan lebih dekat. Saudi melancarkan satu wawasan 2030. Dan mereka mengatakan 2030 negara mereka menjadi maju setara dengan Eropah. Petroleum yang ada sekarang akan habis. Dan mereka mencari sumber yang lain, dan mereka melihat pelancongan ialah sumber yang paling lumayan. Dan mereka sekarang usaha ke arah untuk menjadikan pelancongan sebagai sumber utama Saudi. Sekarang tempat-tempat yang telah dimustahkan Allah termasuklah di Madain Soleh, di kawasan Madain ataupun Madian ini, mereka buka untuk pelancongan. Tujuanlah untuk mendapatkan ekonomi yang baru, dan kota Nium yang dibina ini juga sebagai rentikan yang sama. Mereka ingin menjadikan Saudi sebagai destinasi yang baru, dan mereka membina Nium, sebuah kota yang 20 kali lebih besar daripada kota New York. Subhanallah. Mari kita kenal tempat ini. Tempat ini tempat mendaratnya Nabi Musa AS selepas dikejar oleh Firaun dalam peristiwa yang agung. Allah selamatkan Nabi Musa AS bersama dengan mereka yang beriman, dan Allah tenggelamkan Firaun. Dan akhirnya kita lihat tempat mendarat Nabi Musa AS ialah tempat ini. Di sinilah yang bakal menjadi kota Nium. Pusat kota Nium dibina berhampiran dengan tempat mendaratnya Nabi Musa AS. Dan tempat bersejarah ini bakal dimusnahkan. Cukup menarik tuan-tuan, kita lihat di Saudi mereka tidak gemarkan sejarah-sejarah yang lampau. Mereka mengatakan berbagai-bagai alasan, dibimbang takut khurafat dan sebagainya. Sebaliknya, mereka memuliakan tempat Khaybar, tempat penempatan Yahudi yang terakhir. Rasulullah menghalak Bani Khaybar, dan mereka jadikan kota Khaybar sebagai tempat pelancongan, dan mereka baik boleh dengan sempurna. Tapi sayang, tempat yang ada hubungan dengan sejarah Islam dihapuskan, termasuklah kesan-kesan di kota Nium yang sedang kita bicara sekarang. Di sinilah kita lihat sebuah kota besar yang bakal dibina. Mereka mengatakan perbelanjaan 500 bilion ini adalah sebagai pembelaan untuk pembinaan kota yang sangat luar biasa ini. Apakah falsafah kota ini? Dia ada 3 komponen. Kota yang mereka bakal bina ini, dan mereka mula bina tahun lepas. Sekarang pembinaan sedang rancak dijalankan. 2020 Saudi akan menjadi semaju New York, itulah falsafah mereka. Dan sebagai
sama maju dengan negara Eropah yang lain. Maka nilai-nilai, sistem nilai Islam harus dihapuskan. Untuk membawa pelancong ke Saudi, maka beberapa perubahan harus diubah. Pertama, kota Madinah yang tidak digunakan sejak daripada zaman Raja Nuruddin yang menghalang kubur Rasulullah diceroboh oleh orang kafir. Madinah tidak digunakan lagi, orang kafir masuk Madinah. Polisi pertama ialah Madinah telah terbuka untuk antarabangsa. Tuan-tuan yang bakal naik haji tahun ini, jangan terperanjat sekiranya menemui orang bukan Islam berkeliaran di kawasan Madinah. Sebab polisi baru membenarkannya demikian. Bahkan sebuah kota yang berada 8 km daripada Masjid Nabawi sedang dibina sekarang. Masjid yang menjadi simbol ekonomi baru Saudi akan dibina dan dapat dilihat Masjid Nabawi daripada kota tersebut. Dan kota tersebut terbuka untuk antarabangsa. Pengorbanan demi pengorbanan inilah harus dilakukan untuk demi menukar wajah negara baginda Rasulullah ini kepada negara maju yang tidak ada taranya sebagaimana mereka rancangkan. Ada 3 komponen kota ini. Pertama ialah New, kota yang pencakar langit. Di sini kota yang tidak akan tidur. Mereka akan ciptakan bulan artificial, bulan yang sentiasa kekal di atas langit New, yang tidak pernah orang lewat. Yang kita ada bulan yang Allah ciptakan daripada masa dia beredar. Ada masa dia kembang, dia bernama, ada masa dia jadi hilal dan hilang. Tetapi bulan yang diciptakan di kota ini akan kekal di situ. Maksudnya mereka akan bina satu slide berupa bulan yang bergerak selaju bumi supaya dia kekal di atas kotanya. Selain pada itu, di sini semuanya menggunakan robotik, teknologi yang terkini. Selain pada itu, ada kota yang dibuat dalam bentuk panjang dan lain, kaca sepenuhnya. Sepanjang 170 km. Manusia akan berkumpul dalam ini. Segala kesenangan dunia akan diciptakan dalam kota yang disempadan oleh 2 cermin yang tebal. Mereka akan kekalkan suhu di situ, suhu Eropah, bukan suhu Saudi. Suhu yang sesuai untuk manusia. Di situ ada segala-galanya. Dan apa yang ada di Eropah akan diada dalam bandar yang panjang mereka sebut Dalai, yang sedang pembinaan bermula tahun lepas. Mereka jangkakan pada tahun 2030 kota ini akan siap. Dan komponen yang kedua ialah kota pelabuhan dia terapung. Dan perkara ini menyebabkan Saudi sekiranya berlaku perkara ini berubah bukan lagi menjadi Saudi lama. Value sistem nilai yang dipegang sejak Rasulullah mungkin akan terhapus dan ciri-ciri menunjukkan perkara itu telah sedang berlaku sekarang. Hotel mereka telah mula mengadakan ketika Christmas yang lepas, mereka telah mula menawarkan arak, jualan arak yang pertama yang diharamkan sejak zaman Rasulullah. Mereka timbulkan kembali pada tahun ini, pada akhir tahun ini. Dan ini cukup menggemparkan dunia. Ulama mereka ada yang menentang, nasib mereka tidak ketahui. Yang menyokong mereka diberikan kelebihan. Dan ada kumpulan yang ketiga ialah mereka yang silent. Ulama yang silent sebab akibat penentangan diketahui dan sebab penyokongan diketahui. Dan mereka silent. Inilah kebanyakan ulama Saudi sekarang. Tuan-tuan, mereka mengatakan bahawa di sinilah kota bukan untuk orang tua, untuk generasi muda. Inilah bayangan mereka. Kota yang mereka sebut sebagai kota yang tidak akan tidur. Di atasnya ada bulan. Mereka akan turun hujan sekali-sekala. Bila suhu sudah mula meningkat, hujan akan diturunkan seperti Dajjal kecil. Dajjal yang bahkan turun, dia akan menurunkan hujan mengikut kehendaknya. Tetapi kota ini menurunkan hujan apabila suhu telah meningkat, mereka akan turun hujan dengan otomatis. Kota yang tidak pernah dibina di mana-mana. Tentulah kota ajaib, keajaiban yang ke-8. Selain pada itu, ataupun Oxagon ialah kota terapung. Terapung di atas air, di Laut Merah. Di tempat jasad Firaun dan kaum yang menentang Allah ditenggelamkan, di situ akan dibina
satu kota di atas air namanya Oxagon. Kota ini akan menjadi pelabuhan perdagangan yang terbesar dunia. Semuanya rekod dunia akan diciptakan di sini. Kapal yang melalui laut Lautan Swiss akan singgah di sini. Jadi dia adalah persinggahan yang utama dunia. Kotanya sebahagian telah disiapkan, sebahagian dalam perancangan, tetapi kota yang terapung telah siap. Ini kota terapung. Kota terapung dan kapal boleh masuk di celah-celahnya. Dan perdagangan akan ditumpukan di sini menjadi sumber ekonomi Saudi yang tidak ada taranya. Itulah perancangan mereka. Perancangan ilahi kita belum tahu. Tetapi apa yang mereka rancang ialah untuk menjadikan kota ini kota luar biasa. Yang tidak ada di Eropah, tidak ada di Amerika, tetapi mereka ingin ciptakan satu kehidupan yang betul-betul baru. Kita ingat kembali di Ramadan Kalimada allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Apakah mereka juga ingin menempuh perkara yang sama? Dan tuan-tuan, inilah pemandangan pada atas langit. Dan setelah kota Oxagon yang mereka telah bina. Kapal akan menjadi kawasan perniagaan yang pertukaran barang komoditi dunia akan berlaku di sini. Di sinilah yang akan disebarkan barangan dunia ke seluruh dunia. Itu pada mereka. Dan tentulah Saudi akan kembali menjadi negara yang kaya raya. Dan mereka merancang supaya menjadi pusat perdagangan dunia. Sebab setiap kapal akan melalui terusan Suez dan dia berada di tepi terusan Suez. Maka ialah satu tempat yang sangat strategik. New Mustaqbal. Ada 3 komponen dan komponen yang ketiga ialah tempat peranginan, tempat hiburan, tempat yang tidak akan tidur sepanjang malam. Iaitu kota regional. Mereka sebut regional. Mereka akan bina di atas pergunungan dan di sini kita lihat mereka telah membuat kolam buatan manusia. Di tengah-tengah banjaran gunung ini akan dibina sebuah kota yang sangat luar biasa. Namanya regional. Regional ini akan terbuka kepada antarabangsa dan akan menjadi kota pelancongan yang sangat hebat. Dan sekarang mereka merancang untuk mengadakan kota salji. Salji tidak ada di Saudi, tetapi mereka merancang untuk menjadikan kota permainan ski dan air batu ataupun snow yang artificial snow akan diciptakan dan akan ditutupi gunung tersebut dengan snow. Sebagaimana Eropah, cita-cita sangat besar. Tuan-tuan sama ini. Inilah pemandangan gunung di kawasan 50 km daripada pantai Laut Merah yang bakal diubah menjadi kota pelancongan. Dan sekarang sedang dibina infrastruktur yang pertama. Pertama ialah tasik buatan manusia yang besar di sini. Hujan akan diturunkan dan snow akan disembur ke sini. Artificial snow akan dikeluarkan sebanyak-banyaknya. Ditutupi gunung ini dengan snow yang dicipta oleh manusia. Perancangan mereka untuk adakan sukan winter di sini. Menjelang 2029, sukan winter yang biasanya dilakukan di Finland, dilakukan di Sweden, dilakukan di Beijing akan berpindah ke padang pasir Saudi. Cita-cita yang tak pernah kita berfikir. Dan tuan-tuan, ini infrastruktur mereka. Inilah dibina di atas gunung yang mereka sebut regional. Dan apa yang ada di sini hanya Allah tahu. Hanya untuk hidup di dunia semata-mata, untuk hiburan orang muda. Dan mereka membina rangkaian ski yang tidak pernah dibina manusia. Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Dia ulang kembali sejarah kaum Yahud. Mereka merancang untuk masukkan atau untuk spray snow. Tiba-tiba kuasa ilahi, snow datang dengan banyak yang tahun ini. Tabuk ditutupi oleh snow tahun ini. Bahkan yang mereka rancang untuk jadikan snow artificial benar-benar snow yang sejati. Snow yang real telah Allah turunkan sebagai ujian mereka. Dan Tabuk telah diliputi oleh salji yang tebal. Pada Christmas yang lepas, tuan-tuan yang pergi umrah barangkali beritahu kepada saya, di Tabuk telah turun salji dengan lebat, termasuklah di kota yang mereka rancang untuk adakan sukan winter ini, tuan-tuan. Betul-betul jadi winter di Saudi. Dan kita ingat, Saudi telah berubah menjadi hijau sekarang. Kita ingat hadis Rasulullah dalam kitab Musa,
hatta ta'uda ardul arabi urjan wa nahara. Tidak akan berlaku hari kiamat sehinggalah bumi semenanjung Arab kembali menjadi hijau dan penuh dengan sungai. Sekarang, bayangan yang disebut dalam hadis mulia ini telah dapat kita saksikan. Selepas 2 minggu banjir di Mekah, hujan turun tanpa henti beberapa hari, dan selepas berhenti hujan, Mekah ke Madinah dipenuhi oleh rumput yang hijau. Subhanallah. Tanda yang menandakan kita sudah berada di akhir jalanan. Dan di sini salji juga telah turun dengan banyaknya. Mereka mula berski di sini. Mereka mula bermain ski di tempat bumi yang tandus satu masa dulu. Sekarang Allah tukarkan. Ini pemandangan yang terkini. Mereka melihat keagungan tempat yang mereka lakukan ini, tak pernah mereka sangka salji akan turun seperti Eropah. Benar-benar turun. Dan mereka merancang untuk adakan sukan Asian Winter Games regional 2029. 2030 mereka adakan pesta World Cup di sini. World Cup yang diadakan di Qatar akan pindah ke Amerika selepas Amerika Saudi. Itu perancangan mereka. Dan bila ada World Cup di Qatar, kita lihat bagaimanakah penonton dunia yang datang untuk menikmati alkohol, arak yang telah tidak dibenarkan oleh kerajaan Qatar. Mereka datang untuk ekspresi LGBT. Bukan mereka datang untuk bola semata-mata, tapi mereka ada agenda di sebalik agenda. Dan sekarang tumpuan yang akan datang 2030 ialah World Cup yang bakal diadakan di Qatar ini. Apakah yang dihalang di Qatar akan dibenarkan di Saudi ataupun tidak? Hanya Allah tahu. Tuan-tuan mati. Mereka ingin ciptakan Saudi sebagai negara yang terkenal dalam sukan air batu, sukan salji. Yang selama ini mereka tidak pernah terlibat. Malaysia pun tidak terlibat sebab kita tak ada salji. Sekali-sekala kita hantar wakil. Tetapi Saudi bercita-cita untuk menjadi kuasa dalam sukan salji. Subhanallah. Dan mereka ditimpa oleh salji yang banyak. Ini gambar 2 minggu lepas. Di Tabuk, jalan hampir terputus. Snow. Siapa yang bayangkan, tuan-tuan? Siapa bayangkan satu masa dulu Rasulullah dalam peperangan? Rasulullah bersama dengan para sahabatnya. Apabila tentera Rom telah kalah, Rasulullah berkampung di Tabuk selama 20 hari tak sampai. Dan Rasulullah mencari air. Air tidak ditemui. Rasulullah mengatakan, insya-Allah esok kamu akan temui air. Siapa yang temui air itu lebih dulu, jangan siapa gunakan air tersebut. Tunggu saya datang, kata Rasulullah dalam hadis yang panjang. Dan akhirnya air ditemui sangat sedikit. Sangat sedikit air. Diambil air sedikit demi sedikit, diletakkan dalam bekas. Rasulullah letakkan jarinya, tangannya dalam air tersebut dan memancar air yang sangat mulia keluar daripada tangan Rasulullah. Tentera Islam yang ramai menggunakan air yang sedikit tadi. Dan Rasulullah bersabda kepada sahabatnya Mu'az bin Jabal, ya Mu'az, in talat hayatun bika antara ma hahuna wa jinanan. Wahai Mu'az, sekiranya anda usia anda panjang di sini, hahuna tempat saya berdiri ini, kata Rasulullah, akan dipenuhi oleh kebun-kebun buah-buahan yang besar. Qad mudi'a jinanan, kebun-kebun yang banyak akan muncul di sini tempat saya duduk yang tempat ada air ini. Sekarang snow telah turun di tempat Rasulullah berdiri. Tempat Rasulullah berdiri telah dituruni oleh snow yang tinggi, salji yang banyak. Tuan-tuan bayangkan salji ini akan cair. Dia membentuk tasik-tasik yang kecil. Tasik-tasik yang kecil ini akan bersambung menjadi anak sungai. Dan kebun-kebun yang banyak dapat ditanam di sini. Dan memang sudah ditanam di sini. Ditanam oleh syarikat Kadeko, Tabuk Agricultural Development Corporation. Dan tuan-tuan yang pergi ke Mekah, tengok ada buah-buah yang segar itu datang daripada Tabuk. Ini ialah mukjizat Rasulullah. Mukjizat Rasulullah yang kita saksikan, para sahabat tidak saksikan. Para sahabat melihat bulan terbelah, mukjizat Rasulullah yang agung. Tetapi kita Allah berikan peluang untuk melihat bumi Arab yang kembali hijau dan penuh dengan pohon-buahan. Mukjizat Rasulullah ini kita yang Allah berikan peluang untuk melihatnya. Tapi sayang, bila kita pergi umrah, visa kita hanyalah untuk umrah. Tidak boleh kita lanjut ke Tabuk. Kalau tidak, kalau tuan-tuan dapat sambung ke visa ke Tabuk, silalah melawat. Saya pernah tumpang melawat itu. Contoh itulah. Kita lihat ini Tabuk. Ini bukan di Switzerland, bukan di Eropah, bukan di Rusia.
tetapi di padang pasir yang tandus. Yang ketika Rasulullah tidak ada air sedikit pun, Allah telah tukar bumi Arab menjadi bumi yang subur. Inilah Trejona. Trejona telah menerima nikmat yang mereka rancang untuk jadikan artificial snow, tapi benar-benar snow yang Allah turunkan. Tetapi apakah episod yang seterusnya? Apakah mereka juga mengulangi sifat kaum terdahulu? Ciri-cirinya sudah banyak mereka menuju kepada kaum yang terdahulu. Dan kota yang dibangunkan ini sangat luar biasa, tuan. Ini ialah kota yang mereka bayangkan untuk dibina di Trejona sebagai kota pelancongan yang akan dihadiri oleh seluruh antarabangsa. Dan structure-nya sangat-sangat luar biasa. Inilah peta kedudukan yang sangat luar biasa. Dan mereka berhampiran dengan Sharm el-Sheikh yang berada di Sinai. Mereka juga rancang untuk adakan jabatan daripada Neo menuju ke Sinai. Satu masa dulu Nabi Allah Musa AS, Allah belahkan laut dan menyeberang tempat yang hampir sama. Dan sekarang mereka ingin membina jabatan daripada Neo ke Sharm el-Sheikh, iaitu kota pelancongan di Sinai, di Mesir. Inilah menjadi arkitek utama mereka, yaitu putera mahkota mereka yang telah dinaik pangkat menjadi Perdana Menteri Saudi sekarang. Dia mengatakan bahawa saya akan perkenal pada anda kota The Line, a city of a million residents. Penduduk 1 juta akan berada dalam kaca ini dan akan dikekalkan alam sekitarnya, dan dia tidak ada karbon sama sekali, tidak ada pencemaran sama sekali, dan dia akan tidak ada kereta, kenderaan akan jalan kaki, dan di bawah kota ini ada kereta api yang lagi. Inilah yang mereka rancangkan. Kota ini sejauh 170 km daripada Kuala Lumpur sampai ke Paguh barangkali ataupun lebih. Itu kota yang bersambung binaan pada kaca. Dan itulah kita mereka yang barangkali sukar untuk kita bayangkan. Sekarang mereka telah mula perbezaan. Gambar diambil daripada langit menunjukkan sudah ada infrastruktur yang mereka sedang bina mulai tahun lepas. Mereka rancang untuk siap pada tahun 2030 dan akan disiarkan sebagai The Eight Wonders, iaitu benda ajaib dunia yang ke-8. Dan kota ini dibuat daripada kaca yang terbaik dunia. Dan inilah yang mereka sedang rancang. Pada mulanya mereka mengatakan 1 juta manusia akan tinggal dalam bangunan ini. Dan kemudian dia kata ada 5 juta yang bakal tinggal dalam cermin ini. Dan yang terakhir, mereka katakan 9 juta manusia akan berada dalam cermin ini. Cermin yang tidak pernah malam. Dan itulah kehidupan dunia yang Allah sebut sebagai innama hayya la yawalah. Dan inilah bayangannya. Dindingnya akan tinggi 0,5 kilometer. Dan tingginya 0,5 kilometer ke atas juga. Kemudian lebarnya 200 meter, terlalu dibayangkan, tidak luas. 200 meter saja tu lebarnya. Tingginya 500 meter, panjangnya 170 kilometer. Dan kita tak bayangkan bagaimana bentuk bandar ini dan bagaimanakah dia berfungsi. Inilah yang digambarkan sebahagiannya. Dan mereka akan bina bangunan yang sangat tinggi dunia. Sekarang yang pegang rekod dunia ialah Dubai. Burj Khalifah. Burj Khalifah disahkan oleh dunia sebagai bangunan paling tinggi, tetapi mereka akan bina lebih tinggi. Berita yang saya baca semalam, Saudi merancang untuk membina sebuah bangunan yang mereka sebut Mamlakah. Mamlakah Burj Al-Malakah yang tingginya 2 km ke atas. Tak dapat kita bayangkan. 2 km ke atas. Mencecah awan. Dan belum dibina. Sekarang bangunan paling tinggi ialah Burj Khalifah. Naib Johan ialah bangunan Merdeka 118 Kuala Lumpur diisytiharkan Malaysia megang rekod yang kedua selepas Burj Khalifah, dan orang datang untuk memanjat bangunan kita. Mereka panjat tinggi-tinggi, mereka balik, mereka kata kami dah panjat. Kita, kamu dah panjat? Keselamatan kita sangat rendah. Mereka panjat ke atas, lepas seorang-seorang naik panjat. Sebab bangunan kita diisytiharkan bangunan kedua paling tinggi selepas Burj Khalifah. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ingat tuan-tuan. Selepas
Kaum Nabi Hud membina bangunan paling tinggi, mereka dihancurkan Allah bukan sebab bangunannya, tetapi sebab mereka hanya bina pembangunan tetapi mereka tak bina manusia. Mereka tidak membina keimanan, ketakwaan, tapi membinakan bangunan tinggi. Kita tuan, mari kita ambil tiba. Kalau kita juga ikut falsafah mereka, hanya bina pembangunan ekonomi, membina bangunan, dan kita lupa bina manusia, kita juga akan menuju tempat sama. Mari kita ambil benar-benar kita ambil iktibar, bukan hanya kita lihat kisah demi kisah, tetapi kita ambil iktibar yang harus kita jadikan pandan sepanjang masa. Kota ini pandangan sebahagiannya yang dimulakan pembuatannya dan dia bermula dari laut. Bermula dari laut dan berakhir di gunung. Di dalamnya akan tinggal 9 juta manusia, tak dapat kita bayangkan. Tapi sayang, saya tengok tidak ada tanah kubur. Hanya untuk orang hidup di sini. Orang mati tidak berhak duduk di sini. Orang tua tidak sesuai di sini, tuan-tuan. Di sini hanya untuk orang yang belia. Kota penuh hiburan, dan apakah hiburan yang sedang mereka lancarkan, tuan-tuan? Lebih baik. Ini kota yang mereka sebut tadi. Dan di dalamnya ada taman-taman. Segala kelengkapan kota metropolitan besar dunia akan ada dalam bandar ini. Dan inilah dikatakan sebagai a revolution in urban living yang tidak pernah dibina oleh manusia. Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sekali lagi. Dan tuan-tuan, mereka akan ciptakan new wonders. New wonders for the world, the line. The line kota yang disebut Bandar Cermin ini akan disahkan sebagai keajaiban yang ke-8. Selepas piramid yang dibina oleh Firaun ataupun oleh kaum mereka, selepas tembok besar negeri China, dan selepas Taj Mahal, ini ialah yang ke-8. Dan bandar ini akan digunakan dengan teknologi sepenuhnya. Dan inilah solar energi dia yang akan diletakkan di atas laut. Atas laut penuh dengan sumber teknologi yang bersih. Bukan saja di laut, tapi di udara. Mereka akan bina panel solar mereka di atas langit. Maksudnya solar ini akan bergerak sama laju dengan bumi. Sama seperti bulan artificial tadi. Dan mereka akan membina satu panel yang mereka sebut sebagai solar power station. Bukan di atas bumi lagi, atas langit tadi. Ini perkara yang tidak dibina walaupun oleh negara yang paling maju hari ini. Tapi Saudi akan bakal menempuh sejarah utama. Dikatakan syarikat Britain yang akan memajukan tenaga ini. Dan istilah pertama ialah space solar yang tak pernah kita dengar sebelum ini. Akan bermula di New. Tuan-tuan yang terlibat dengan teknologi lebih faham dari saya. Dan apakah yang mereka lakukan di situ saya tak faham. Macam manakah elektrik dapat dialihkan ke bawah dan elektrisiti akan digunakan daripada space solar ini sepenuhnya. Tuan-tuan, inilah kehidupan yang tak dapat kita bayangkan. Mereka mengatakan bahawa 2030 negara Arab Saudi akan menjadi negara maju. Wawasan 2030, vision 2030. Kita juga ada pengalaman, tuan-tuan. Kita juga ada visi 2020. Kita jangkakan tahun 2020 kita menjadi negara maju seperti Eropah. Tetapi bila sampai 2020, kita menjadi negara yang miskin. Apa keadaan? Ekonomi merudum. Kita jangka kita semaju Eropah. Tetapi Allah hanya memberikan kita adalah ekonomi. Telur pun tak cukup selepas 2020. Maafkan saya, tuan-tuan. Mereka merancang di Saudi, jangan-jangan mereka merancang seperti Malaysia. Di bawah kota ini ada perhubungan kereta api laju yang boleh bergerak pada hujung ke hujung dalam masa yang sangat singkat. Tetapi sekali lagi, saya tak tahu di manakah tanah kubur. Mereka tidak bersedia untuk mati. Mereka hanya untuk hidup. Dan inilah kota yang digambarkan tadi. Hanyalah kota-kota daripada sudut yang berbeza. Mereka akan menggunakan robotik sepenuhnya. Tidak ada pekerja, tidak ada pengawal. Semuanya robotik. Robotik drone akan berfungsi kota ini. Tidak ada kota yang seumpamanya. Semuanya pegawai immigration pun robot. Dan bulan akan sentiasa di atas kota ini. Dan sekarang China telah buat bulan mereka, tuan-tuan. Bulan artificial yang pertama diciptakan oleh China. Saya tak tahu setakat mana kerjaan mereka. Tetapi Saudi akan menjadi negara kedua menciptakan bulan. Dan bulan yang Allah ciptakan tidak cukup untuk mereka.
pantai akan bersinar. Waktu malam pantainya sangat cantik, mengeluarkan warna yang berbagai-bagai warna. Dan ini kita tak dapat bayangkan tuan. Warnanya sekarang biru. Dia keluar warna lain. Dan pantai di Neom, tempat mendaratnya Musa, akan dihias dengan bahan yang berkilau, mengikut cahaya. Dan itulah kota yang sedang mereka rancang. Bangunan tinggi menjadi sinonim dengan kota ini. Dan mereka menggunakan taksi. Taksi ialah flying cars yang dirancang negara kita tetapi tak jadi. Akan dibawa ke Neom. Tuan-tuan, mereka kata 500 bilion. Kata mereka 500 bilion itu untuk dua buah bangunannya. Kata mereka semalam 500 bilion hanya untuk dua bangunan, bukan untuk sebuah kota. Tapi kita lihat apakah hasilnya. Ini bentuk taksi mereka. Taksi yang belum pernah digunakan di dunia. Dia akan melayang. Macam mana melayang tak tahu. Saya bimbang takut kena cermin terpecah. Mereka ada Jurassic Park. Sama kalau mereka ada Jurassic Park, mereka ada Jurassic Park. Dan sekarang airport sedang dibina. Airport ini namanya Airport Neom, Neom Bay Airport. A place beyond imagination. Tak dapat kita bayangkan bagaimana kereta ini sebab mereka memang untuk jadikan wonders, the wonders. Tuan-tuan lihat di sini. Kota ini ada artificial rain, hujan tiruan. Ada bulan tiruan. Ada kehidupan penuh dengan robotik. Ada security robot, security flying taxis. Dan manusia hidup dalam kota yang luasnya 200 meter ini. Apakah mungkin dapat dilakukan? Tengok apakah yang mereka lakukan. Pertama, drone taxis kita tengok tadi. Robot made, tidak ada lagi pembantu rumah masak kita, tapi robot perlu masak. Genetic modification, GMO, makanan yang sangat-sangat luar biasa, tapi penuh dengan toksik barangkali. Artificial rain, Jurassic Park, sand that glows in the dark. Dan yang ini yang saya takut, alkohol. Kota yang menjadi curahan alkohol. Inilah yang sangat dibimbangkan. Mereka bertanya kepada jawatankuasa yang terlibat dengan pembangunan ini, apakah apabila dijadikan kota antarabangsa, apakah arak akan disediakan secara bebas? Kami negara Islam tidak boleh arak. Tetapi demi untuk kota ini kami akan buka. Kami akan rancang, kami akan adakan satu sistem apakah arak dapat diedarkan secara bebas seperti New York ataupun Eropah ataupun tidak, kami akan beritahu anda kemudian. Mereka telah letakkan alkohol, kota alkohol. Dan tuan-tuan, sejak diharamkan zaman Bani Rasulullah SAW, arak tidak pernah muncul seperti ini di bumi Rasulullah. Sekarang telah muncul. Apakah Saudi akan menjadi menghala ke negara jahiliah yang kembali? Alhamdulillah. Mereka merancangkan untuk membenarkan alkohol. Tadi mereka kata nanti dulu kami akan umumkan. Berita yang kami terima akan dibenarkan alkohol. Di bumi Rasulullah, yang para sahabat mencurahkan arak ketika diturunkan ayat pengharapan alkohol, mereka akan benarkan kembali. Kemudian mereka kata kami tak benarkan kembali. Berkali-kali mereka sekarang tidak ada satu suara yang jelas. Benarkah atau tak benar? Kita apabila kata tak benar, dia kata kami akan benarkan. Bila kata benarkan, kami haramkan arak. Dua-dua disebut sekali. Tuan-tuan, kita sangat bimbang arak. Kota Neom bakal menjadi kota arak. Kita sangat bimbang. Kota bikini, kota wines dan turis. Turis tidak ada arak, tidak ada wanita, tidak ada pelacuran, tidak selesai, tidak sempurna. Kita sangat bimbang, tuan-tuan. Kita sebut lebih awal. Kita sangat bimbang kota Neom yang bakal menjadi kota Iram kaum Nabi Hud, kota Madain Saleh, kota Hijr yang didiami oleh kaum Samud. Kita sangat bimbang. Dan tuan-tuan, apakah Saudi akan membuat satu undang-undang baru, undang-undang yang membenarkan minum alkohol di tempat tertentu demi untuk pelancungan? Mula-mulanya tidak benar untuk orang Islam, hanya dibenarkan orang bukan Islam. Kemudian dia akan merebak kepada seluruh masyarakat.
Yang Allah larang jangan kita dekati, dan dia benarkan untuk plutonium saja, dia kata, tidak tempat lain. Benarkah demikian? Tiba-tiba kita lihat, ini otoriti mereka yang menyebut dalam World Cup 2030 kita akan jual bir secara terbuka. Dia keluar statement hari ini, kemudian dibantah esok, kami tidak akan benarkan alkohol. Satu masa dia katakan kami akan berikan, keluarkan. Yang benar-benar tak tahu apa. Tapi kita sangat bimbang. 2030 World Cup sekarang Qatar memberi contoh yang sangat indah. Mereka tidak benarkan sebenarnya alkohol diminum oleh peserta atau penonton. Dan Saudi akan menjadi negara Islam yang kedua host permainan bola sepak yang melalaikan. Tiba-tiba berita 2-3 hari lepas. Ini sebuah hotel. Namanya Hotel Al-Kausar. Kausar, cantik namanya. Telah mula iklan arak. Dia telah memberikan iklan arak yang pertama di Saudi. Selepas 25 Disember lepas, mereka merayakan Christmas. Christmas tidak lengkap kalau tidak ada arak. Dan hotel yang ditubuhkan di Khaybar, tempat orang Yahudi ini berada. Kota Yahudi masih dipelihara dengan cantik. Rumah Rasulullah telah dihancurkan, dihapuskan. Tetapi kota Khaybar dipelihara dengan baik supaya menjadi pelancongan di situ. Kota ini, hotel ini berhampiran dengan kota Khaybar. Telah mula menawarkan cheese, wine and friends. Cheese, wine and friends. Dia keluar dalam, ini ialah page resmi mereka. Nama hotel ini tuan-tuan ingat, Hotel Sofitel Al-Khaybar, tempat yang Rasulullah halau Bani Khaybar kali terakhir peperangan dengan Bani Khaybar ini. Rasulullah halau keluar daripada Semenanjung Arab, dan sekarang mereka dijemput kembali. Inilah suasana yang sedang berlaku, tuan-tuan, bagi kita berfikir. Dan ulama telah sepakat duga sekarang arak, berhala, judi, tenun nasib ialah rijsun min amali syaitan fajtanibuhu, dan adalah kamu elak tinggalkan perkara termasuk arak tadi. Tiba-tiba ulama Saudi, Syekh Abdullah bin Bahik, tuan-tuan, barangkali tuan-tuan tahu ulama yang besar Saudi ini mengatakan tidak ada nas dalam Al-Quran yang mengharamkan alkohol. Alkohol tak ada dalam Al-Quran. Al-Quran sebut al-khamar. Dia permainkan ayat Al-Quran. Ulama besar Saudi, bukan ulama sembarangan. I didn't find anything in the Holy Quran that forbid alcohol, and there is no punishment. Tidak ada hukuman untuk orang minum arak. Ini ulama besar. Ulama sudah terbagi tiga. Satu, ulama yang bersama pemerintah. Ulama yang menentang, mereka berada dalam penjara mereka. Dan ulama yang pelisik, mereka diam. Dan ini suara yang menyokong kerajaan. Tiba-tiba dia menyokong arak. Kenapakah? Sedangkan arak tidak pernah dihalalkan di Arab Saudi, bahkan di seluruh negara Islam. Tetapi dia mengatakan dia tidak pernah dengar lagi arak, alkohol dalam Quran. Mana? Alkohol tidak ada. Allah sebut alkohol. Dan dia adalah seorang tokoh yang besar, tuan, jangan main-main. Dia adalah tokoh yang sangat besar di Saudi. Dan dia keluarkan statementnya terbuka, tak ada siapa yang sanggah. Siapa sanggah dan dia tahu akibat. Tuan-tuan, kita beritahu dia kalau dia tak tahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya alladzina amanu innamal khamru maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kita beritahu dia kalau dia lupa bahasa Arab. Tuan-tuan, ini ulama yang sebaliknya. Ulama Masjidil Haram yang bernama Saleh Al-Talib. Tuan-tuan tahu nasib dia? Dia pertikaikan dasar kerajaan membenarkan hiburan. Hiburan semata-mata pencampuran laki wanita, dan kemudian diedarkan minuman yang tidak halal. Dia menentang kerajaannya, dia dimasukkan dalam penjara. Dan dia dikenakan 10 tahun penjara. Imam Masjidil Haram dikenakan 10 tahun penjara. Ada yang kenakan 12 tahun penjara. Dan ada yang tidak dibicarakan lagi. Dan ramai jumlah mereka yang menentang dasar tersebut. Mereka tempat yang tidak enak sama sekali. Satu kumpulan ulama yang menyanjung dasar kerajaan, mereka diberikan ganjaran yang luar biasa, kehidupan dunia.
Rumah mereka sangat-sangat besar, tuan. Termasuklah di antara ulama-ulama yang terkenal di Saudi yang hidupnya penuh dengan kemewahan. Hati-hati mereka adalah satu kumpulan yang bersama dengan yang menentang ulama yang menentang. Tuan-tuan, apakah wujud masjid, surau, tanah kubur dalamnya? Saya tidak pernah nampak lagi dalam rancangan mereka. Hanyalah untuk orang hidup barangkali. Dan apakah Nium bakal menjadi kota maksiat? Mengikut jejak kaum Nabi Nuh AS, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Lut, Nabi Musa, Madian, Taubat, dan lain-lain. Apakah dia akan mengikuti dan alangkah malang dia berlaku di bumi Al-Haramain. Mereka adalah penjaga Al-Haramain, khadim Al-Haramain. Dan kita tumpang menyuarakan kerisauan kita sekiranya dia menjadi satu perkara yang benar-benar. Dan ingat sekali lagi Allah menyebutkan a'udzu minasyaitonir rajim, "Alamu anna syaitan ya'lamu wala wa zinatun wa tafahurun bainakum atafur bilam wal ulada kama tarawatin ajal kufar mabatuhu thumma yahidu ba'dhum mustarra thumma yakunu qawma." Inilah ayat untuk kita kenang kembali dan lihat kembali tempat yang dibina kota Nium ialah tepat di atas bumi Madian. Bumi yang bersejarah. Nium akan menggantikan Madian. Dan kita ingat apakah yang Allah lakukan kepada kaum Nabi Syuaib. A'udzu minasyaitonir rajim. Walamma jaa'a amruna najjayna syu'aiban wa ladina ma'ahu birahmatin minna wa hadzal ladina adamu sahhat fasawfa kadhim jasimin kalam yang fiha ala badan limadat kama badat samud. Dan apabila datang urusan kami selamatkan Syuaib dan mereka yang beriman bersamanya dengan rahmat kami. Dan kami berikan bala dan kami datangkan suara yang kencang, yang kuat, yang menghancurkan mereka. Fasbahu fi darhim jasimin, dan mereka mati berlutut dalam rumah mereka sendiri. Kalam yaunu fiha ala ba'da limada kama bin sama. Dan demikianlah mereka telah berlalu, dan alangkah jauhnya mereka daripada kebenaran. Sebagaimana jauhnya kaum Madian, sebagaimana jauhnya kaum Hud, kaum Nabi Hud daripada kebenaran. Tuan-tuan, ini ialah sisa-sisa peninggalan kaum Nabi Syuaib yang telah musnah. Mereka jadikan tempat ini tempat kota yang baru. Dan tuan-tuan, kota Nium menggantikan sejarah yang berlaku di situ. Kalau saya boleh sambung sedikit, tuan-tuan, Rasulullah dalam satu hadis yang terkenal mengatakan, la takun hatta taral umuran azaman lam takunu tarunha wala tahdisunhum anfusakum. Dan tidak berlaku hari kiamat sehinggalah kamu akan melihat perkara-perkara yang besar berlaku yang tak pernah kamu lihat dan tak pernah kamu sebut semua ini. Dan kita barangkali kota Nium adalah antara satu perkara yang disebut dalam hadis ini. Wallahu a'lam. Dan la takun hatta taru umuran azaman lam takun tarunha wa lam tahdisu biha anfusakum. Dan kamu akan lihat perkara-perkara yang besar berlaku di akhir zaman. Dan manusia telah berjalan di angkasa. Tempat ini perkara yang besar. Artificial moon, bulan tiruan, ialah perkara yang besar. Dan China membuat matahari baru. Dan mereka menggunakan tindakan nuklear untuk menghasilkan matahari baru. Sama ada mereka berjaya tidak, tetapi inilah perkara yang baru, perkara yang besar. Dan termasuklah kota Nium yang akan menggunakan hujan tiruan, perkara yang besar. Mereka akan menggunakan tanaman, menggunakan GMO. Dan mereka akan menggunakan perkara-perkara yang dilakukan dalam hadis lain ialah dilakukan hanya oleh Dajjal. Dajjal datang akan menurunkan hujan, dan sekarang ciri-cirinya telah diperlihatkan di kota Nium ini. Dalam hadis yang mulia yang dikeluarkan oleh Abu Daud, antara fitnah Dajjal adalah, dan dia akan suruh langit akan hujan, ayyamur sama an tumtir, fatumtir. Dan Dajjal suruh langit turun hujan pun turun. Dan wa ya'muru Allah an yusbit, dan dia minta supaya bumi lahirkan, tumbuhkan tumbuh-tumbuhan, maka bumi pun keluarkan tumbuhan. Dan dia suruh supaya diturunkan hujan, maka hujan pun turun. Tuan-tuan, itu Dajjal yang belum datang, tetapi ciri-cirinya telah kita saksikan di kota Nium. Dan itulah tuan-tuan untuk peringatan saya, tuan. Saya minta maaf kalau saya terlebih, dan marilah kita jadikan ini sebagai kisah untuk kita dapatkan renungan.
Mudah-mudahan Allah hindarkan kita daripada kemurkaannya, dan marilah kita doa kita selamat berakhirat. Dan inilah tujuan maksud kisah yang saya buat hari ini. Ini bukan semata-mata sebagai kisah sejarah ataupun kategori, tetapi pengajaran di sebaliknya. Mereka yang tidak belajar sejarah akan mengajar mereka sekali lagi. Wallah alam. Dan wabillahi taufiq.